Hai, untuk pengetahuan video ni selepas mendapat approve daripada suami, barulah dah edit sebab ada part-part yang tak patut dimasukkan dan ni je lah yang tinggal. Malam hari ni 25 Disember. Kami punya Umi Abi punya anniversary yang ke berapa? Abi beli pizza. Pizza dia. Apa ni? Ni apa? Oh, ni. Ada ni. Yang ni. Pertama dia gula kan? Cheese. Ding ding ding. Wah, cheese. Wah, ni volcano ni. Apa nama? Volcano. Nah. Cheese. Wih, nama dia. Nama dia volcano. Terus Lebar ni. ayam tu. Ni. Ayam tu. Ni. Ayam. Ni ayam ni. Sini ayam. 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 Boneless chicken. Ada. Ayam. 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 Ada boneless chicken. Order orang yang order tak? Ini, tak? Ha. Pizza. Crispy chicken bun. Crispy chicken bun. Pizza. Amin. Oh, ada satu lagi. Ada free ayam. Dia si black yang orang cakap apa ni? Mama. Untuk zero calorie. Mama. Dulu. Situ. Tak ada prepare apa. Ni ambil ni ayam. Lepas tu ambil ni ayam. Ayam. Ni ambil ni apa? Nyakap punya. Sekejap. Makan. Sedap. Tak. Makan ayam. Volcano yang chili. Beza dia chili je. Kuat atas dia chili. Allah. Ini ada. Sedap. Hmm? Sedap. Sedap. Mana mikrofon Mic ke? Itu. Mic ke tu yang Makan. Mak dia dulu. nampak tak? Oh. Dia tak macam tak kick kan macam Pepsi biasa. Main. Okey ah. Ayolah. Tak tahu lah sekarang ni pizza memang tak bekalkan sudu ke apa. Ini ada ini tak? Sebab makan sendiri, sudu sendiri yang ada kat rumah. Ada itu. Ui. Ini apa? Tak. Mana lebih dah? Sekejap. Ni suap dia. Aku nak nyanyi. Ni suap dia. Kenapa? Nyanyi dah. Aku nak nyanyi. Cak. Apa nak? Panas. Jom. Aku sip. Duduk bawah. Ada duduk bawah. Ni ayak-ayak. Tak boleh lah. Mana juga. Main kakak duduk bawah. Nak suap ni. Main duduk bawah. Kau nak buka next? Cepat. Nak buka? Habiskan dulu. Habiskan dulu juga. Habiskan dulu. Dah. Later volcano.
Next pizza. Nanti letak. Alia Supreme. Buka dulu. A little longer than a few minutes later. Sampai kita jumpa lagi dalam video-video yang akan datang. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Jumpa lagi. Ciao. Happy anniversary. Cut. Geli-geli mana aku. Happy anniversary, Abi. Abi. Bye-bye.